Oke, selamat pagi. Kita berjumpa lagi, adik-adik semua. Oke, hari ini Cigu ingin memberi panduan bagaimana menjawab ya soalan yang ada di paparan sekarang. Oke, oke, kita mulai. Seorang murid menjalankan satu eksperimen dengan menggunakan sebatang lilin yang menyala dan 3 keping kad kertas berlubang seperti dalam rajah di bawah. Pada mulanya semua kad kertas diletakkan dalam kedudukan sebaris dan murid itu coba melihat api lilin melalui lubang kad kertas. Kad kertas B kemudian digerakkan sedikit ke tepi dan murid tersebut coba sekali lagi melihat api lilin melalui lubang kad kertas. Oke? Kalau kita tengok di sini, di sini ada kad kertas E, kad kertas B, kad kertas C, dan dia ada lubang lah, oke? Ada lubang. Jadi murid ini melihat melalui lubang tersebut, melihat api lilin ini, oke? Dia lebih kurang beginilah. Dari mata di sini, dia tengok ini. Dari tengok begitu. Oke? Jadi dia boleh nampak api lilin. Pada mulanya. Oke? Jadi dia tengok ini, murid ini tengok api lilin ini ataupun dia melihat api lilin ini melalui lubang-lubang ini. Oke? Kemudian setelah itu murid ini dia gerakkan kad kertas B, kad kertas B. Dia gerakkan. Oke? Dia gerakkan kad kertas B bermenai lubang ini sudah berubah kedudukan. Kemudian murid ini tengok lagi. Dia tengok lagi api lilin ini melalui lubang. Adakah dia boleh nampak lagi? Adakah dia boleh nampak? Masih boleh nampak api lilin. Oke? Tidak sudah. Kenapa? Sebab lubang kad kertas ini telah pindah ataupun sebab kad kertas ini ditarik ke tepi. Maka ini lubang dia pun mungkin berubah tempat sudah, mungkin di sini. Oke? So, ada difaham tentang soalan ini apa maksudnya. Oke. Kita pergi soalan yang pertama. Apakah pemboleh ubah yang dimalarkan? Apa yang sama? Oke? Apa yang sama? Apa yang sama? Oke, pada mulanya waktu kertas ini dalam kedudukan sebaris, dan api lilin di sini, murid di sini, apa sebenarnya yang tidak diubah, yang sama saja? Oke? Yang ini, lilin ini yang tidak diubah, di sana saja. Jadi cara jawab dia kedudukan api lilin ataupun kedudukan lilin. Nah, begitu saja cara jawab dia, kedudukan lilin. Oke? Mungkin ada yang cakap lilin. Selalu begini, ramai murid akan menjawab cara begini, lilin. Oke, dia akan menjawab cara begini, lilin. Tapi jawaban begini tergantung. Oke, lilin. Sebab lilin membawa banyak arti, lilin. Oke? Lilin membawa banyak arti, api lilin, size lilin, batang lilin, tapak lilin, harga lilin, warna lilin. Oke? Sumbu lilin. Jenis lilin. Jadi mana satu? Satu, kita tidak boleh letak jawaban yang tergantung begini, lilin, salah. Oke? Tapi kalau yang ini, kalau kita tengok yang ini kedudukan lilin. Bermana yang tidak diubah adalah kedudukan lilin. Kedudukan maksudnya tapak dia. Bermana di sini sajalah tempat dia diletakkan. Oke? Kedudukan lilin di sini saja.
semasa kertas ini dalam kedudukan sebaris, kedudukan lilin di sini. Apabila kertas B dipindah pergi tepi, oke, kedudukan lilin masih di sini juga. So itulah sebab dia kedudukan lilin ini yang dimalarkan ataupun sama, yang tidak diubah. Mesti jawab begitu. Mungkin ada adik-adik yang menjawab jenis kad. Oke? Macam betul juga lah. Jenis kad. Apa jenis kad E? Kertas. Apa jenis kad B? Kertas juga. Apa jenis kad C? Kertas juga. Oke? Jadi mungkin ada yang akan menjawab apa yang dimalarkan jenis kad. Tapi tidak penting. Sebab, kenapa tidak penting? Sebab kalau kad ini dibuat daripada plastik, ini dibuat daripada besi, ini dibuat daripada kertas, akan memberikan keputusan yang sama juga. Keputusan yang sama juga, yaitu pada mulanya murid ini boleh melihat api lilin melalui lubang-lubang ini. Tapi apabila dipindah kad B ini, plastik kah, kertas kah, besi kah, papan kah, dipindahkan pergi tepi, maka murid ini tidak lagi boleh nampak api lilin melalui lubang-lubang ini. Tengok bermana jenis kad tidak penting. Walaupun dia betul tapi tidak penting. Jadi karena tidak penting maka tidak diterima, dan kalau ada dijawab begini dalam peperiksaan, tiada marka untuk yang begini. Oke? Ingat tuh. Oke, kita teruskan. Kemudian dimanipulasi. Oke, dimanipulasi terang-terang di sini. Oke, tengok. Pada mulanya semua kad kertas diletakkan dalam kedudukan sebaris dan murid itu coba melihat api lilin melalui lubang kad kertas. Kad kertas B kemudian digerakkan sedikit ke tepi dan murid tersebut coba sekali lagi melihat api lilin melalui lubang kad kertas. Oke. Jadi mula-mula kad E, kad B, kad C begini dalam kedudukan sebaris. Tapi lepas tuh ini B digerakkan ke tepi. Oke, digerakkan ke tepi. Jadi apa yang diubah? Kedudukan kad kertas B. Ataupun kedudukan kad kertas. Apa yang diubah? Kedudukan kad kertas. Ya, tidak perlu ada B. Kedudukan kad kertas. Bermana kedudukan ketiga-tiga pada mulanya dalam kedudukan sebaris, tapi kemudian lepas itu diubah. B diubah kedudukan bermana apa yang dimanipulasi? Kedudukan kad kertas. Oke. Kemudian bergerak balas. Oke. Berdasarkan kepada pemerhatian cikgu, ada murid-murid yang akan jawab pembuluh bergerak balas adalah cahaya lilin. Adik tahukah apa maksud cahaya lilin? Oke, cahaya lilin adalah begini. Cikgu tunjukkan. Cahaya lilin adalah, cikgu. Ini api lilin. Ini api lilin. Oke, ini api lilin. Kemudian ini ialah cahaya dia. Oke, ini ialah cahaya dia. Bermana apa yang adik-adik, kalau adik jawab pembuluh bergerak balas, maksudnya apa yang diperhati? Cahaya lilin. Bermana adik-adik mau tengok ini saja, cahaya dia. Ini. Cahaya dia. Oke, sedangkan apa yang murid mau tengok di sini adalah itu api lilin, bukan cahaya dia. Oke, bukan cahaya. Itu murid mau tengok itu api lilin, bukan cahaya. Ingat tuh. Jadi sebenarnya jawaban cahaya lilin tidak betul. Sepatutnya ini yang murid mau tengok. Ini yang murid mau tengok, yaitu api lilin. Ingat tuh, api lilin. Oke, api lilin. Jadi kita ubah
api lilin. Pembuluh ubah bergerak balas. Apa yang hendak diperhati? Api lilin. Oke? Api lilin. Boleh juga, boleh letak begini, image api lilin. Ataupun pembuluh ubah bergerak balas, image api lilin. Oke, boleh. Api lilin pun boleh. Oke? Kemudian apakah tujuan penyiasatan? Untuk menyiasat hubungan antara PDM dan PBG. Oke, adik-adik ingat lagi, PDM itu adalah pembuluh ubah dimanipulasi dan PBG itu adalah pembuluh ubah bergerak balas. Oke, tapi macam cikgu cakap sebelum ini, yang untuk ini tiada pun boleh juga. Tiada perkataan untuk pun boleh juga. Kemudian menyiasat, tukar pergi mengkaji pun boleh. Oke, boleh. Tapi jangan risau. Oke, sains ini bukan tentang bahasa. Sains ini adalah tentang fakta. Jadi untuk menyiasat, hubungan antara PDM dan PBG. PDM sudah kita dapat, yaitu kedudukan kad kertas. Kemudian PBG ialah image api lilin. Jadi tukar saja. Kedudukan kad kertas dan PBG adalah image api lilin. Image api lilin. Sebab itu api lilin. Yang ini yang murid mau tengok. Bukan cahaya dia, bukan cahaya. Bukan cahaya. Murid mau tengok itu api lilin nih. Ingat tuh. Teruskan. Jadi untuk menyiasat hubungan antara kedudukan kad kertas dan image api lilin. Apa pemerhatian yang boleh dibuat? Apa pemerhatian yang boleh dibuat? Murid tidak dapat melihat api lilin setelah kad kertas B digerakkan ke tepi. Lebih kurang begitulah. Tengok sini. Kad kertas B kemudian digerakkan sedikit ke tepi. Oke lah. Jadi murid tidak dapat melihat api lilin setelah kad kertas B digerakkan ke tepi. Ataupun pada mulanya murid dapat melihat api lilin melalui lubang kad kertas. Tetapi murid tidak dapat melihat api lilin setelah kad kertas B digerakkan ke tepi. Lah, bolehlah begini. Adik-adik boleh menjawab apa saja cara, yang penting maksud dia lebih kurang begini, yang membawa maksud begini, yaitu pada mulanya boleh nampak melalui api lilin ini boleh nampak melalui lubang kad kertas, tapi apabila satu kad kertas dipindahkan maka image ataupun api lilin tidak dapat lagi dilihat melalui lubang. Itu. Jadi terangkan begitu. Kenapa? Inference ini ialah sebab. Inference. Apa sebab terhadap pemerhatian kita di atas? Pemerhatian yang ini. Pemerhatian kita ialah kita bagi tahu bahwa pada mulanya api lilin boleh nampak melalui lubang, tapi apabila kad B digerakkan ke tepi maka murid ini tidak dapat lagi melihat api lilin melalui lubang. So itu yang mau diberi sebab. Kenapa? Itu yang mau diberi sebab. Kenapa? Jadi itu yang perlu diberi sebab. Kenapa pada mulanya murid dapat melihat api lilin melalui lubang kertas, tapi setelah kad kertas B dipindahkan, maka murid tidak dapat lagi melihat api lilin melalui lubang. Akan ada murid yang akan menjawab sebab kenapa api lilin tidak boleh dilihat lagi melalui lubang? Sebab kad kertas B
telah digerakkan ke tepi. Oke? Jawaban begini macam betul, tapi kalau jawaban begini semua orang pun boleh jawab kalau setakat begini. Oke? Sains itu maksudnya kena memberi fakta yang betul. Oke? Kena memberi fakta yang betul. Jadi jawaban begini, kalau adik-adik menjawab begini, jawaban ini confirm tidak betul. Oke? Jadi sebab kad kertas telah digerakkan ke tepi tidak betul, sebab kita ubah sebab cahaya bergerak lurus. Itu saja jawaban dia. Sebab cahaya bergerak lurus. Kena mula-mula murid ini dapat melihat api lilin. Oke? Mula-mula murid ini dapat melihat api lilin melalui lubang nih. Dia dapat lihat ini api lilin. Oke? Tapi setelah kadbi digerakkan di tepi, murid tidak lagi dapat melihat api lilin. Murid tidak lagi dapat melihat api lilin melalui lubang. Oke? Kenapa? Bukan karena kad kertas ini dipindahkan, sebab cahaya bergerak lurus. Cahaya hanya bergerak lurus. Sifat cahaya bergerak lurus. Oke? Ingat tuh. So, jawaban dia sebab cahaya bergerak lurus. Nah, begitu. Oke? Oke. Nyatakan hipotesis hubungan yang boleh dibuat dalam penyiasatan. Nyatakan hipotesis hubungan yang boleh dibuat dalam penyiasatan. Oke? Oke. Yang ini tiada tren ataupun tiada corak ataupun tiada pola perubahan. Maksudnya tiada meningkat. Yang ini dalam eksperimen dalam penyiasatan ini tidak melibatkan corak meningkat, bertambah, berkurang, menurun. Tiada perkara yang bertambah, berkurang, menurun. Oke? Meningkat tiada di sini. Tiada nilai yang berubah data di sini. Tiada nilai yang berubah. Oke? Jadi maka karena tiada tren atau tiada corak, tiada pola perubahan, maka itu cara jawaban yang menggunakan semakin tidak sesuai digunakan untuk menjawab di sini. Ingat tuh, tidak sesuai. Oke? Tidak sesuai. Jadi jawaban di sini adalah nanti Cikgu akan buat video tentang jenis-jenis soalan, yaitu soalan perhubungan dengan soalan jenis perhubungan dengan soalan jenis terus. Oke? Soalan jenis perhubungan macam mana cara jawab dia, soalan jenis terus macam mana jawab dia. Oke? Jadi sini sebenarnya jawaban ini terlampau senang. Oke? Jadi dia punya jawaban untuk hipotesis cahaya bergerak lurus. Itu saja. Oke? Cahaya bergerak lurus. Bermana kesimpulan pun cahaya bergerak lurus. Selesai. Hipotesis. Sebab ini adalah fakta. Tidak perlu lagi itu perkataan semakin. Jika maka di sini pun macam kurang sesuai. Oke? Jadi cahaya bergerak lurus. Ini kesimpulan cahaya bergerak lurus. Oke? Ataupun apa saja jawaban adik-adik yang membawa maksud kepada yang beginilah. Apa saja jawaban adik-adik yang membawa jawaban kepada begini, yaitu cahaya bergerak lurus. Oke? Senang saja. Oke, so Cikgu rasa itu saja untuk kali ini. Singkat saja sebab ini soalan sebenarnya terlampau mudah, terlampau senang. Oke, terlampau senang. Cuma karena adik-adik telah terbiasa bagaimana menjawab yang guna semakin. Oke, jika maka adik-adik telah terbiasa begitu. Oke, soalan ini terlampau senang. Jadi setakat itu saja. Fahami betul penerangan Cikgu. Apa yang Cikgu terangkan, ikuti betul, dengar betul, dan mana Cikgu sebut, mana Cikgu tunjuk, tengok sana, dengar sana. Oke? Apa-apa soalan nanti adik-adik boleh tanya
di ruangan di bawah. Oke. So, video ini jangan lupa share kepada kawan-kawan, jangan lupa kongsi kepada kawan-kawan, dan jangan lupa klik like dan subscribe. Oke. So, itu saja. Semoga adik-adik semua dalam keadaan sehat walafiat dan oke, bagus-bagus saja. Oke. So, sekian, terima kasih.